tuhun ang sabi-abi binangon toko ay so ni kakanon amo kumu kosusan in pamugunan pagpo toko na papatunod kakano na sumana Piang jodi kosoro ay so suway dalahan ngak kiwa ropo bukon sangungkan bui omida apa ina siung no nokong zoe pinopos Diozu dungo dubo Pahubukon sono Dumanang pasi Iti binong toko Oluong mati Iginabo ko Noko kito tukun binong Oy apa ang ina Odoy Doon yo anak Pozon podi Nongiti no lahat Panampasi no binonto ko Doy niyo anak Kada mati doy daan Au ku isiaw kejujuan Oy apa ang ina Kadalo ko sa ginagawa Mga sonzo Punggupozo Noduhiya Dambarik mo talago Igno po sa ko Na ada diripay Idong ang anak Bay ng politik Yak isundo Igno po tinan Ang tuhang ko Ada diri sa biyabita kanon Pagpot na po Natadaw mumot Ang ansak kong nagpagas Ang kadahibay sa sadon Ang puswangon Kadiyot kapupon Ikino sunso
Sabah atau Penang Ngawi. Kota Wadah. Yang amat berbahagia Tuan Puan, kami mohon izin untuk acara diteruskan. Terima kasih. Baiklah teman-teman dan puan-puan, kita akan teruskan acara seterusnya. Tetapi terlebih dahulu, Kopi Bosian Kota Biana Koi Kodoi Pagitanan Untuk Adau Keamatan Tahun 2022 Apa dong tahu Kumatuhun mata KDCA lagi live mata TV Sabah wherever you are across the globe. Hello and Kopi Bosian. Baik, kabar dari Bos di Tapak Hukku terkait mengambil Mei Salita. Sungguh fasih berbahasa pada Zan. Baik, itu kata-kata daripada kami untuk anda semua. Selamat datang ke Pesta Keamatan Peringkat Negeri 2023, khususnya untuk menyaksikan pertandingan akhir untuk Nadau Keamatan 2023. Baiklah, untuk tidak menengahkan masa lagi ini, ya, kita teruskan. Baiklah, terdengar kembali tema keamatan tahun ini nobonga keamatan membahasanan pisau turuan atau dalam bahasa Melayu keamatan membudayakan perpaduan di Bahasa English nobonga keamatan enculturates unity. Together, diversity and inclusivity form a framework for building more just and inclusive societies and organizations. By embracing and promoting these principles, we can foster environments that celebrate differences, promote equal opportunities, and enable individuals to reach their full potential. This year, ladies and gentlemen, the State Level Untuk Adau Keamatan 2023 Committee and Sabah Society for the Deaf are collaborating this year to bring the beauty, majestic, and experience of the state level Untuk Adau finals to the deaf community here in Sabah, Malaysia, and globally via the live telecast of TV Sabah. If you can, ladies and gentlemen, give a round of applause to our interpreters. They are at the back of the stage. Thank you. We would like to acknowledge the co-sponsors for bringing in the sign language interpreters to this prestigious event. Our biggest gratitude, Kotohodan, goes out to Mr. Ken Ko, the COO of Tawau Specialist Medical Center Sabah, and Ms. Edna Sung Borongo, the Vice President of Business Development Borneo of Sansi Berhad. TSMC and Sansi are both championing ESG and SDG in their organizations in the hopes of creating a better world for our future generations. Kotowadan Kuma Gundohin Ken of Tati Edna. Tepukan gemuruh, tapi dah itu Nabi. Untuk co-sponsors tahun ini yang membawakan sign language interpreters untuk membawakan experience ini kepada the Sabah Society for the Deaf. Tahniah kepada penganjuran pertandingan Untuk Adau setapak lagi ya untuk supaya semua boleh mengikuti pertandingan ini. Baik, kita pindah ke Ngawi, hadirin sekalian, masa yang ditunggu-tunggu seperti biasa setiap pertandingan ada juri, betul. Ada juri yang telah ditugaskan untuk memilih dan siapakah Untuk Adau kali ini. Mereka punya kerja tugasan yang sangat berat. Baik, untuk itu hadirin sekalian, terdengar Ngawi, kami akan memperkenalkan juri pertandingan Untuk Adau ini. Tapi terlebih dahulu majlis menjemput Linda Ramazan di Juana Datuk Kitingan, pengerusi penganjur Untuk Adau Keamatan 2023, diiringi oleh Zandi Filomena Engsung untuk tampil ke pentas bagi menyempurnakan upacara pengenalan dan seterusnya penyampaian cendera kenangan kepada para juri dan auditor. Dipersilakan. Baiklah hadirin sekalian, Anda juga boleh menyaksikan siapakah pengadil yang akan dipaparkan di skrin. Pengadil pertama, Rosie Yanti Simadis. Beliau berasal dari Tenom dan berbangsa Murud Timugon.
Pengalaman sebagai juri telah menjadi Ketua Juri Miss Grand Keningau 2021, Ketua Juri Ratu Kebaya Anjuran Kementerian Pendidikan Malaysia, Juri Mrs. Glamour Look Australia 2021 dan Ketua Juri Wala Kadamaran Meningkat Negeri Sabah 2023, juga ahli seumur hidup KDCA sejak 2007. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah juri pertama, Rosianti Simadis. Baik, seterusnya perkenalkan juri Fedo Ampido. Beliau berbangsa Rubus, berasal dari Matunggung, Kuda. Beliau bertugas sebagai guru dan berpengalaman dalam penjurian seperti juri Unduk Nadau Patunggung tahun 2021 dan 2022, juri Sodok Pintutunan Unduk Nadau Matunggung 2022, dan juri Unduk Nadau di peringkat sekolah Kampung Bukit sejak 2018. Tepukan hadirin sekalian, Encik Fedo Ampido. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, kita persilakan Zandri Elianti P. Nelson. Beliau berasal dari daerah Ranau dan merupakan seorang psikologis di Kementerian Kesihatan Malaysia. Beliau juga merupakan salah seorang pengasas Persatuan Unduk Nadau Sabah dan kini memegang jawatan sebagai Presiden Persatuan. Penglibatan beliau sebagai juri dan ketua juri bagi pertandingan Unduk Nadau telah bermula sejak tahun 2006 di pelbagai daerah negeri Sabah. Selain pertandingan Unduk Nadau, beliau juga pernah menjadi pengadil tetap salah sebuah program pemerkasan budaya dari pelbagai etnik yang terdapat di negeri Sabah dan Sarawak, yaitu Borneo Hornbill Festival Kuala Lumpur pada tahun 2014 hingga tahun 2018. Tuan-tuan dan puan-puan, Zandri Elianti Nelson. Seterusnya dipersilakan Encik Eddie Samon bin Layu, atau lebih dikenali sebagai Eddie Layu, yang berasal dari Kampung Dungan Tuaran, adalah merupakan seorang professional learning facilitator, motivator serta family coach. Beliau juga merupakan jurulatih pengucapan awam serta perunding image dan kecantikan. Beliau bergiat aktif sebagai aktivis dan pengkaji budaya bagi memperkasa pemeliharaan berterusan seni, budaya dan tradisi, terutama sekali pakaian dan bahasa etniknya, iaitu Suang Letun. Di Layung juga merupakan juru perunding khas Unduk Nadau Daerah Tuaran pada tahun 2022. Penglibatan penjuriannya dalam berbagai bidang termasuk Unduk Nadau telah bermula sejak tahun 2000. Kita berikan tepukan Eddie Samon bin Layu. Dan ketua juri pada hari ini ialah Tindarama Zandi Rita Lasimbang, yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Kadazan Language Foundation yang didirikan pada 20 Jun 1995 untuk menyelidik, mempromosi dan memelihara bahasa Kadazan Dusun. Tindarama Zandi Rita adalah pakar bidang linguistik yang terlatih di University of Texas Arlington, Amerika Serikat. Beliau pernah berkhidmat dengan jabatan Museum Sabah sebagai seorang kurator. Beliau juga merupakan penyelidik karya bahasa orang asal Sabah. Antara projek beliau ialah Kamus Kadazan Dusun Melayu English, Bahasa Bobohizan dan Kamus Mulut Timugon ke Melayu. Tindarama Zandi Rita juga telah menulis secara prolifik mengenai tata bahasa dan ortografi bahasa Kadazan Dusun serta lain-lain bahasa masyarakat etnik di Sabah. Temukan Ketua Pengadil Tindarama Zandi Rita Lasimbang.
Ladies and gentlemen, to complete our set of judges today, we will of course need an auditor to ensure the numbers are tabulated correctly. Di bawah Malazzo itu matik mesti betul. Mesti tepat ya. Kita persilakan auditor pada hari ini, Zandi J. Apolodius. Zandi J berasal dari Papar dan memiliki ijazah sarjana muda dalam Sains Komputer dari University of Malaya dan memiliki pengalaman lebih daripada 20 tahun dalam industri perbankan dan lebih daripada 10 tahun pengalaman sebagai seorang auditor. Tuan-tuan dan puan-puan, auditor pada hari ini, Zandi J. Apolodius. terima kasih diucapkan kepada Tinda Rama Zandi Joanna Datuk Kitingan dan Zandi Filomena Engsun. Baiklah Dennis, pentas KDCA sudah sedia, Betul? juri sudah ada, penonton sudah ada. Apa lagi yang belum ada Dennis? Saya tanya kau, Mei. Kau sudah sedia? Saya sudah sedia, kau sudah sedia? Saya pun kemarin lagi. Sebab kita telah bersama-sama dengan Undo Ngadau dalam sesi latihan untuk hari ini. Betul Dennis. Batu Minako Nabi, didengar sudah kring di belakang pentas. Dan sebelum itu, Mei, kita tanya dulu ketua pengadil dan semua pengadil, adakah mereka sudah bersedia? Baik, Tonda, Zandi Rita Lasimbang, ya bagi begini, dan itu menandakan mereka sudah bersedia. Oke, KDCA kita testing suara dulu mau warm up. Bila Dennis sama saya bilang unduk, kamu sambut. Pandai. Oke, kita praktis dulu satu kali. Ready? Unduk. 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 Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, sampai kali lagi kita mulakan pusingan pertama untuk Ngadau Kamatan tahun 2023. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita minta kerjasama, kita mau berkenalan dengan mendengar nama dan sebutan nama yang betul daripada peserta ini. Baik, peserta yang memakai nomor 1. Ini dia peserta yang memakai nomor 1. Kita beri peluang tuan-tuan dan puan-puan untuk sampai ke satu tempat yang khas di mana mereka akan bersiap sedia memperkenalkan diri masing-masing melalui video ini. Kopisanuan Om Tabi Pisong Puluhan Yoku Imaira Ibana Roga Lalu Sanon ada KDCA Kelang Deli Madani Oku Dokasiwatan Binti Tuma Mahton Tuma Betul Kanan Kebiang Om Politikaan Mengaramai Kadal Pagayo Dokamatan Politikal. Sambutlah peserta pertama memakai nomor pertama, Itati Mera Ivana Robert Hansanon, Eko Unduk Ngadau KDCA Klang Valley. Tampil dengan pakaian tradisi yang dipanggil Sinompiaka Rombituon. Pakaian yang diperagakan dikenali sebagai Sinompiaka Rombituon merupakan salah satu pakaian tradisi suku kaum Dusun Liwan. Dilengkapi dengan baju kecil tanpa lengan dipanggil Sinompiaka, konok atau skirt panjang, sunduk sebagai kain penutup kepala, dan pinggot yaitu kain putih pinggang, pengikat pinggang. Baju ini
hiasi dengan sulaman benang berwarna keemasan, kuning, hijau, dan merah. Perkataan Rombituan pula merujuk kepada sulaman bintang pada bahagian depan Sinumbiaka. Antara perhiasan atau aksesori yang digunakan untuk menghiasi baju ini adalah siling emas pada bahagian kiri dan kanan dada, golong lung kaki, limfobot dan kantong. Baju ini sesuai digunakan semasa acara perkawinan dan majelis keramaian yang lain. Ditati Bera Ivana Robert untuk adau mantan KDCA Klang Valley, mahir bertutur dalam bahasa ibunda yaitu bahasa dusun selain bahasa Melayu dan Inggris. Tuan-tuan dan puan-puan, tepukan Bera Ivana Robert untuk mantan KDCA Klang Valley. Seterusnya, pasukan memakai nombor 2. Kopi Botian, Izo ikut kembali kajian yang kami menghadapi di Eropa. Dengan Izo besok tidak memiliki do mengaton ketebian Tagazo do Kamatan Sumadiodo Kabiami Foto Hadan. Untuk nada wilayah Persekutuan Labuan, Tati Crystal Vanessa John atau lebih dikenali sebagai Crystal. Pakaian tradisi yang dipakai oleh Tati Crystal ialah abot. Pakaian tradisi suku kaum dusun, di mana pemakainya adalah di kalangan dusun Iwan dan Bundu suatu ketika dahulu di daerah Peranau. Tabot merujuk kepada kain penutup di bahagian dada dan tapi merujuk kepada sarung yang biasanya dihiasi dengan jahitan lonceng dikenali sebagai giring, dan pelengkap bagi pakaian ini ialah sunduk atau penutup kepala. Aksesori pakaian termasuklah ginu rapid, aksesori di bahagian leher pemakai, pengogot atau botungkat, sinogoloi iaitu tembaga melingkar di bahagian punggung pemakai, lung kaki tembaga melingkar di bahagian kaki, dan saring simatutup tembaga melingkar di bahagian lengan. Pemakaian pakaian ini biasanya dipakai semasa bertamu dan juga menghadiri acara keramaian seperti menggunakan dan perkawinan. Masa hidup Tati Crystal ialah untuk menjadi wanita yang berkerjaya dan mampu untuk berdikari dengan hasil usaha sendiri. Dan Tati Crystal fasih bertutur dalam bahasa ibunda iaitu bahasa Kadazan, bahasa Melayu dan juga bahasa Inggris. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk ngadau wilayah Persekutuan Labuan, Tati Crystal Vanessa John. Kita ke peserta yang seterusnya. Kopi Botian, Izo ikut John Michelle untuk nada kondisi Malaka,
dubong menghubu, dubong mengkopodong, tobu. Maganu cow do kesibatan titi do mamaton, kotobian kadau tegaso do kamatan kumadirju sabiabi. Kotobadan. Tapi Christine Joel Charles Hansanon teka undong nganau mantat KDCA Melaka. Boy basan komasanan kadasan pinampang kat basan kadasan di komasanan basanon doon duan ubang pinampang mantat kait moludu kaitong dogodot nyampai do tahu tangkong tahu himpogot iso dodot dipasang ogohong amas paun hamai om lagi simbol sinuangga na penting na bunoon untuk timpu kalamasan diangga na kusuli titadaway no tadaw kamatan bisa saban om lagi ababasan kung basangan subay. Tuan-tuan dan puan-puan, Undung Ngadau mewakili daerah KDCA Melaka, Cik Christine John Charles yang bercita-cita untuk mewujudkan flashcard dalam bahasa Kadazan atau permainan untuk membantu pembelajaran kanak-kanak. Beliau berlamar menggalakkan kanak-kanak meraihkan minda kreatif dalam pembelajaran dan menghargai atau mengembangkan memperkaya bakat mereka. Gemar dengan lagu rentak jazz dan mengait beg tangan, tampil dengan pakaian tradisi Kadazan Pinampang. Inilah tuan-tuan dan puan-puan Undung Ngadau KDCA Melaka tepukan Cik Christine Joel Charles. Perpisahan Om Tabiti Sempurnan, Yoku Infili Undung Ngadau Rana tahun 2023 telu, Pematon Ketebian Tadatagaya Doka Amatan Kumato Insanan. Kano pagiroto toko piunungan au menuntun tinaru Om Odimpod Nagi Itema Keamatan Mengubasanan Pitumpuruan Konsikong. Inilah Tati Fiumi Chang, Undung Ngadau, Lanau. Pakaian tradisi yang dipakai oleh Tati Fiumi ialah tabot dan fabrik yang dipakai untuk menghasilkan tabot sepenuhnya dengan menggunakan teknik tenunan dengan cara tradisional. Pakaian ini bahagian atas dikenali sebagai tabot dan tapi Minangkasan merujuk kepada pakaian di bahagian bawah. Aksesori sebagai identiti tabot termasuklah tiningol, iaitu lilitan tembaga di bahagian leher, saring sinon tutup lilitan tembaga di bahagian lengan, sinogoloy, sin-sin, tinadang, tangkong, dan lung kaki. Baju tradisi Dusun Liwan yang dikenali sebagai tabot ini berjaya ditampilkan semula dengan adanya kajian yang menggunakan kaedah pemetaan budaya di perkampungan yang didiami oleh masyarakat Dusun Liwan melalui koleksi foto oleh G. Woli pada 1910, postcard yang dicetak ketika kekuasaan North Borneo Chartered Company dan juga rekod visual oleh Abbott Grubau. Tati Fiumi kini bekerja sebagai Executive Accountant dalam industri oil and gas dan memiliki ijazah atau degree in Accounting and Finance. Cita-cita Tati Fiumi ialah untuk membuka firma accountant sendiri dan menjadi duta memperkenalkan budaya yang semakin pupus dan sedia ada di Ranau. Antara bakat yang dimiliki oleh Tati Fiumi ialah berpuisi atau his, bersukan taekwondo, dan memasak makanan tradisional dan pastry. Tuan-tuan dan puan-puan Undung Ngadau Ranau, Tati Fiumi Chang. Seterusnya kita ke peserta yang kelima.
Tensu untuk nada wanuo kinabatangan mengalami aku yung piluang ito no namutangan kapurangan dunat ko katuan o kaamatan tak wono ribu wono puluh tolu atau kota Kau sapatan sabutlah untuk menau kinabatangan. Celana Tensu. Celana Tensu tampil dengan pakaian tradisi, yaitu dipanggil sabung labuk, baju tradisi suku kaum labuk. Baju sabung labuk daripada suku kaum dusun labuk diperbuat daripada kain hitam, dijahit dengan lace emas. Pakaian ini terkenal dengan sulaman bunga yang dipanggil sulam padu, yang disulam menggunakan tangan dan bermotifkan bunga gosing. Warna-warna yang terdapat pada sulaman itu melambangkan kepelbagaian suku kaum di daerah Labuk seperti kinabatangan, beluran, telupit, dan sandakan. Warna-warna bunga gosing tidak bercampur dengan warna lain. Maksudnya, setiap suku kaum mempunyai adat tradisi tersendiri dan sebagai tanda menghormati adat istiadat suku kaum lain. Tangkai bunga yang tidak putus-putus itu melambangkan ikatan silaturahim antara semua suku kaum yang mempunyai ikatan yang kukuh dan erat sejak dari zaman dahulu. Manik-manik melambangkan keceriaan perpaduan suku kaum dusun Labuk. Aksesori yang digunakan adalah kambit, yaitu duit sidik perak, sing gopot, yaitu golong song peluru, golong sulau, yaitu gelang tangan putih, dan luk kaki, yaitu gelang kaki. Celiana Tensu ingin berjaya dalam hidup dan mampu mengubah nasib keluarga ke arah yang lebih baik. Sangat berbakat menyanyi dan melukis, dan beliau bercita-cita untuk menjadi seorang pramugari pada suatu hari nanti. Tepukan gemuruh tuan-tuan dan puan-puan untuk ngadau kinabatangan Celiana Tensu. Kan sayang, Aung Klerenika Sapudin, wakil daerah kecil Kemabong, Asiha atau Pukul Rabilin, kan sayang ngapura oro napungan namoton, keamatan atau layara Sudirman, paring konangan. Terimalah untuk ngadau Kemabong Tati Klerenika Sapudin. Tati Klerenika memakai pakaian tradisi Pinangkolo Murun Tahol. Baju ini dinamakan Babalu Pinangkolo Murun Tahol dan diperbuat daripada kain hitam dan disulam dengan menggunakan manik dan labuci. Terdapat 3 jenis warna manik dan 1 jenis warna labuci yang digunakan untuk menyulam baju ini. Corak yang terdapat dalam baju ini adalah sinoko soko dalam bahasa Murut yang bermaksud rebung bambu. Dan terdapat juga sulaman padi dalam baju ini untuk menerangkan kepada kita bahawa padi adalah sejenis tanaman yang sangat berguna kepada kita semua. 3 jenis warna manik yang terdapat pada baju ini maksudnya yang sendiri seperti warna kuning melambangkan warna padi, merah untuk keberanian, dan manakala warna hijau adalah untuk tumbuh-tumbuhan alam semula jadi. Itulah maksud 3 jenis warna yang terdapat dalam baju ini. Baju ini dihiasi dengan alat kelengkapan seperti salupai, senikot, anting-anting, rarangkol, kolong sulimpuk, kolong sulo, pipirot lingit, pipirot sulimpuk, kolong kalayam, sulimpang. Itulah alat kelengkapan yang digunakan dalam baju ini. Untuk ngadau Kemabong Tati Klerenika Sapudin bercita-cita untuk menjadi seorang ahli farmasi
dan fasih berturut dalam bahasa ibunda beliau iaitu bahasa Murut dan juga bahasa Melayu. Maklumat hidup beliau ialah tidak mudah berputus asa dan ingin membanggakan orang tua. Tuan-tuan dan puan-puan, undur nadau ke Mabong, Kaki Veronica Sapudin. Baiklah, kita beralih peserta yang memakai nomor 7. Kebansayan Narantu ILB Marcella Guandi untuk ngadau keamatan Kolam Benua tahun 2024 lalu mempilih gelakang semua kebansayan Odo Magayu do Keamatan Mengubahkanan di Tompuruan Kota Ladan. Kebansayan untuk ngadau di Watas Kuala Penyu Itati LV Marcella Guangli. Inilah baju tradisi yang dipanggil Sirah Lampu. Pada asalnya merupakan pakaian Bobolian. Pakaian ini diperbuat daripada kain hitam dan tidak berkola. Baju Sirah Lampu mempunyai lengan baju yang panjang menutupi paras pergelangan tangan. Lengan baju ini kedua-duanya dibelah secara selanting bermula dari siku. Pada belahan kain di sebelah bawah dipasangkan dengan kain yang dijahit sebanyak 6 warna, yaitu merah, biru, putih, biru muda, oranye kekuningan dan biru tua yang dinamakan pirawis. Baju ini dihiasi dengan pelbagai jahitan dari benang yang berwarna-warni. Sulaman jahitan tangan ini menggunakan benang sulam dan dijahit tidak terlalu halus agar corak jahitannya senang untuk dilihat. Butang yang dipasangkan pada sirah lambung zaman dahulu dinamakan butang kubamban. Ianya berwarna putih dan diperbuat daripada logam perak. Sirah lambung dipasangkan dengan kain sarung panjang berwarna hitam dipanggil godong. Di bahagian bawah sarung disulam dengan sulaman bidurinsi, sulaman inomboi dan sulaman tinapi. Hadirin sekalian, untuk ngadau Kuala Penyu berbakat bercucuk tanam dan beliau bercita-cita untuk menjadi seorang pegawai akuntan. Tapi LV Marcella Guangli memiliki kelulusan akademik di peringkat diploma. Kita berikan tepukan untuk ngadau Kuala Penyu LV Marcella Guangli. Seterusnya, peserta memakai nomor 8. Kopi Mosian, Izo especially John Alesius untuk nadau kuna memason ketobean tadau tagazo do keamatan ketahadan. Inilah untuk ngadau kuna Tati Esther Kelly John Aloysius. Tati Esther memakai pakaian tradisi Sinonga, yaitu pakaian suku kaum Kadazan Dusun dan daerah Penambang. Jenis kain yang digunakan ialah kain bambu hitam dan aksesori untuk melengkapkan pakaian tradisi ini ialah 3 utas kangkong, 3 utas kibobor, 2 biji gamban dan 1 utas dodol. Hobi Tati Esther ialah mencuba sukan masak dan cita-cita beliau ialah untuk menjadi usahawan yang berjaya.
Tapi Esther fasih bertutur dalam bahasa ibunda, yaitu bahasa Kadazan, Cina, bahasa Melayu, dan juga bahasa Inggris. Dan bakat yang dimiliki oleh Tati Esther ialah memasak dan membuat kek. Temukan tuan dan puan-puan untuk ngadau kuna Tati Esther Kelly John Aloysius. Saya Ramayun, August Bartola Bau Cingkai, Imtora Kecil Pagalungan, Ngalanku Erika Sena Prancis, Asia Wangku Ambientan saya Ra Orang Panganuto, Ra Upo, Donga Ribu, Donga Talo, Hingga yang kita lakon, paling kewangan. Paling kurangan untuk ngadau dari daerah Pagalungan, tuan-tuan dan puan-puan, Cik Erika Sena Francis. Tampil dengan pakaian tradisi yang dipanggil Pinongkolo. Inilah konsep yang sedang diperagakan. Rala Alava Pusat Tu Bahu. Motif pakaian ini nasimpungan yang bermaksud perpaduan yang dikaitkan berdasarkan realiti kehidupan masyarakat urut yang aman dan bersatu padu. Maka sebuah ukiran diilhamkan bertujuan wujudnya tiada lagi kesalahpahaman antara satu dengan yang lain. Bagi pakaian yang diperagakan oleh Rala ini merupakan baju asli Murut Takol tanpa sentuhan corak modern. Baju ini diperbuat daripada kain hitam dan disulam dihiasi dengan manik-manik halus. Terdapat 3 corak asli dalam pakaian Pinongkolo, yaitu sinuli, sinusu, dan sinapipin. Baju Pinongkolo juga dihiasi dengan barangan antik khas untuk wanita seperti bulul, sidikol, sisingat, rarangkol, hilong, pipiron sukayon, bungkas satawakan, olok, dan aki hina kalur. Baju Pinongkolo ini juga sesuai digunakan oleh dalam majelis keramaian seperti pesta Panawari, pesta Kalimaran, dan juga sesuai digunakan pada majelis perkawinan. Tati Erika Sena Francis sudah bertugas sebagai seorang kerani, bercita-cita untuk menjadi seorang guru dan memiliki matlamat hidup menjadi wanita yang hebat, berwawasan, dan berjaya. Tuan-tuan dan puan-puan, temukan Pondok Ngadau Daerah Pegalungan, Cik Erika Sena Francis. Kopi Bontina